Aduh, ini Lazarata nak. Ambil gambar tadi. Kalau Lazarata ambil gambar tadi, takkan jadi macam ni. You're gonna easy, orang mana ni? Easy pula otak kau. Tak tak, orang lain bagi orang lain easy. Bagi kita susah lah tak. Aduh. Aduh. Tebal juga ni, tebal dalam 3 inci. Ara tak tahu lah sangat. Pasal-pasal inci benda-benda macam tu lah. Panci. Jalan, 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 jalan. Okey, jalan. Okey. Okey, so ni. Okey. Saya rasa ni yang versi kedua. Dia update sikit rasa. Dia macam renovate sikit. Kita jalan belakang, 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 belakang. Ini pun. Sabar ya guys. Kita dah nak habis zaman ni. Dalam lagi berapa? Ambil, ambil checkpoint. Pilih, pilih. Aduh, pilih betul lah. Tidak. Dia ninggalin aku. Aneh. Aduh, sepalas. Payahlah pada tautan. Yang ni tinggi weh. Weh. Aduh, payah macam ni. Aduh. Aduh. Geramnya wey. Aduh, Zara macam tak give up. Rasa video ni dah lebih daripada 20 dah. Cepat, cepat, cepat sikit.
Déjame decir que yo puedo tuve. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alah monyet ni lah Zara jadi. Di sebab alah monyet ni lah jadi stres. Gila. Okay. InsyaAllah boleh. Okay, yang kena naik benda ni. Aduh. Sikit. Eh, sikit. Dah lapar dah kereta Zara. Sikit lagi. Aduh, korang jangan lupa subscribe. Tau. Sulit ramai dia. Okay, sampai sini saja video kita. Jangan lupa subscribe, share, like, komen. Bye-bye.